Malaysia yang boleh buka kedai kat Malaysia ni sebab kita kerja, kita ada duit. Kau ada duit tak? Kau kerja ke tak ni? Kau pergi kerja? Babu. Kan dah mula belagak tengok orang Malaysia. Kerak hidung. Duduk negara orang tapi berjaya. Tak macam engkau. Duduk negara sendiri tapi jadi kuli. Dekat dengan Coket tu banyak betul kedai-kedai Indonesia berniaga. Pekerja Kedai Indonesia pula dia pergi kacau. Itu serumpun dengan negara kita ya. Dan dekat Coket tu dari zaman nenek moyang sebelum kau lahir lagi dah ada dah kedai-kedai Indonesia. Kalau rasa permit kerja di Malaysia ni mahal, tak payahlah masuk kerja di Malaysia. Kerja je lah di negara sendiri. Nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan ngereaction sebuah video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan ngereaction sebuah video seorang TikToker Indonesia yang berada di Malaysia, geng. Dikatai belagak dengan orang ataupun warga Malaysia dan netizen Malaysia, geng. Waduh, kira-kira kenapa ya, geng ya? Kok sampai orang Malaysia ataupun netizen Malaysia mengatakan seperti itu kepada warga negara Indonesia ataupun perempuan Indonesia yang bekerja ataupun menetap di Malaysia ini, geng. Gak mungkin ada asap kalau gak ada apinya, geng. Pasti ada penyebabnya, geng. Kenapa netizen Malaysia sampai geram ataupun melontarkan kata-kata kayak gitu, geng. Mungkin tentang warga asing, terus perempuan Indonesia ini tidak terima tentang kayak gitu dan lain sebagainya ya, geng ya. Kita kan belum tengok videonya seperti apa. Tentunya kalian sudah penasaran kan, geng? Jom kita simak bersama-sama. Namun sebelum simak, jangan lupa dulu dong, geng. Sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa-apa benda silahkan komen di bawah. Janji jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go. Kenapa Konoha? Dia bela negara dia. Kau panah dah kenapa Konoha? Lendir kobra. Kau dengar sini? Dia bela negara dia, saya bela negara saya. Engkau dengan dia tak payah nak jadi batu api. Kita orang damai-damai. Kita orang boleh buka dapat lesen, boleh buka kedai kat Malaysia ni sebab kita kerja, kita ada duit. Kau ada duit tak? Kau kerja ke tak ni? Kau pergi kerja? Babu. Kan dah mula belagak tengok orang Malaysia. Kerak hidung. Tak semestinya orang yang hina negara kita, yang pecah belah negara Malaysia dengan Indonesia tu saya kena takut. Kita tak belagak. Kita ramai member orang Melayu. Tapi bila ada orang yang pecah belah nak jadi batu api, jangan ingat orang Malaysia tak ada pergi Indonesia cari duit. Ada. Kita ada ke buat statement macam tu? Pendatang asing ke apa ke, haram lah apa segala macam. Cuba kita buat macam tu, kau boleh tahan tak? Nasib baik kita tak macam kau perangai. Kan saya dah cakap berkali-kali kat konten saya, jangan jadi batu api. Kita serumpun, kita saudara. Tapi kau dah panas sendiri dah, kenapa? Bukan kita tak hormat. Ada yang komen, Garuda dia ayam goreng. Orang Malaysia yang komen tu. Ada yang komen, kau pergi je dekat Indonesia jual bakso. Orang Melayu pikat dengan saya. Saya ada anak dengan orang Melayu. Melayu juga, orang Malaysia juga. Ni, orang Melayu, anak saya. Dia terpikat, saya cantik, saya lawa. Saya orang Indonesia. Macam tu. Faham? So, jangan macam, ni orang Indonesia, ni orang Bangla, ni orang Pakistan, ni dia rasa macam rendahkan sangat. Saya bingung, apa salah kita orang? Kita datang sini pakai duit sendiri. Kita pun ada usaha. Ada yang buka kedai, ada yang buka usaha, ada yang binaga. Itu usaha sendiri, usaha masing-masing, rezeki masing-masing. Wah. Tapi kenapa dia macam panas sendiri? Selagi dia orang tak langgar undang-undang,
Kecuali yang langgar undang-undang. Tapi jangan bawa negara. Cakaplah. Okey, satu orang yang langgar undang-undang. Kenapa engkau bawa satu Indonesia? Kenapa engkau bawa satu negara? Tak baik macam tu. Tu bukan membela kebenaran. Tapi menjadi batu api. Faham? Malaslah nak komen-komen macam ni. Betul, serius. Okeylah. Sekian dan terima kasih. Kenapa kau tak niaga bakso kat Indonesia, kata negara maju? Sebab ramai orang Melayu yang sokong saya kat sini. Saya berjaya. Alhamdulillah. Kau ni tak tahu orang apa. Alhamdulillah kau berjaya. Orang Melayu tahu agama, tahu adab, tak macam kau. Saya berjaya dekat sini. Jadi... Kau kerja apa? Aku tengok motor kau tu rosak-rosak. Kau pergi kerja, ganti jadi kereta. Kau ada kereta tak? Aku duduk negara orang tapi berjaya. Tak macam engkau. Duduk negara sendiri tapi jadi kuli. Engkau ada adab, aku lagi ada adab. Kau tak ada adab, aku lagi biadab. Faham? Thank you. Biasalah Konoha orang yang tak ada adab. Macam ni lah. Muka tak tahu malu. Konoha. Sekejap. Kiyomaso. Nandu-nandu. Bagat. Awak ada masalah apa? Awak dah makan ke tu? Awak nak saya belanja apa? Awak nak makan apa? Biar awak sihat. Nanti bila ada masa, awak nak tak main kat tempat saya? Nanti saya belanja. Awak nak makan apa? Macam nak makan bakso. Awak kena rasa tu. Bakso Medan, nasi padang, banyak lagi. BPK, banyak. Awak nak makan apa? Nanti saya belanja awak. Awak ada masalah, awak cerita. Jangan baran, jangan marah. Macam tu ya. Cue masa. Dekat dengan Coket tu banyak betul kedai-kedai Indonesia berniaga. Pekerja. Assalamualaikum. Apa nak jadi ni? Kedai Indonesia pula dia pergi kacau. Itu serumpun dengan negara kita ya. Dan dekat Coket tu dari zaman nenek moyang sebelum kau lahir lagi dah ada dah kedai-kedai Indonesia. Dan kebanyakan orang-orang Indonesia ni, kalau kau nak tahu, kebanyakan dia orang dapat IC merah, permanent resident, PR. So kalau dia orang berniaga kat situ pun apa masalah? Kau pergi check ke dekat token dia ada lesen ke tak? Pakai pasport ke? Mungkin pekerja-pekerja dia pakai pasport. Tapi dia orang ada lesen sebab dia orang IC merah. Tahun 19 lah tak salah saya 80-an, government Malaysia buka akta yang buka perundangan untuk buat IC untuk menambahkan lagi rakyat Malaysia. Banyak. Saya ada kawan sendiri pun ada IC merah. Tahun 80-an tak saya, dekat late 80-an ya, dekat 80, maybe 87, 88 tak salah saya, ya, government Malaysia buka IC untuk orang-orang Indonesia. Untuk menambahkan lagi rakyat Malaysia. Masa tu rakyat Malaysia tak ramai sangat. So, kebanyakan mereka dekat yang orang-orang Indonesia yang ada dekat Coket tu atau dekat mana-mana Jalan Keramat, kebanyakan mereka dah ada PR, permanent resident. So, kalau mereka ada PR, mereka boleh menjalankan perniagaan. So, tak ada masalah. Kan? Tu kalau ada orang menjalankan perniagaan dekat Coket pun, mana-mana pun, so apa yang menjadi masalah? Makanan mereka kita boleh makan, ya, kena pada perut kita. Lagi satu, saya suka mi pancit, bakso, rawon, soto. Kalaupun dia orang buka pun dekat Coket pun, yang makanan-makanan Melayu still jalan, tak ada masalah. Berapa ramainya penduduk dekat Malaysia sekarang ni dan berapa banyaknya ke restoran-restoran makan, tak ada satu pun macam pergi kedai Indonesia, kedai Melayu tutup. Tak ada. Hari ni rasa nak makanan-makanan Indonesia, ya kita pergi Coket. Ataupun pergi Kampung Baru, kita pergi rasa makanan Thailand. Ataupun pergi dekat Jalan Ipoh, dekat Coket juga, makanan orang-orang Pakistan. Ataupun pergi Bukit Bintang nak cerai nasi Arab Pakistan, Arab sana, dekat Bukit Bintang. So, kita patut
bangga. Patut bangga macam mana? Kita patut happy. Sebab kat Malaysia ni kita dapat rasa berbagai-bagai jenis restoran, berbagai jenis makanan daripada luar negara. Tak payah kita nak pergi sampai Bandung, Indonesia, Medan, Jakarta untuk satu pinggan bakso. Ada benar Betul juga. tak? Tak perlu kita nak sampai nak pergi ke Pakistan nak rasa cheese naan. Tak perlu kita nak sampai nak pergi ke negara Arab untuk rasa nasi biryani dia. Tak perlu. Sebab kat Malaysia dah banyak kedai-kedai itu buka. Dekat UK sekalipun, banyak kedai-kedai restoran Melayu. Dekat Indonesia sekalipun, banyak restoran-restoran Melayu. Tak ada pun jadi isu. Tak jadi hal pun. Kenapa dekat sini jadi hal? Orang Indonesia buka kedai makan, diorang pergi record lagi. Apa salahnya kalau diorang buka kedai makan, kalau diorang mampu, diorang ada modal. Tanta diorang ada lesen dari IC merah. So apa yang susah sangat? Orang kita sendiri pun banyak yang pergi makan. Macam I sendiri, I suka makan-makan Indonesia sebab dia ada banyak berbagai jenis makan Indonesia yang sedap-sedap. Macam my favorite mi ayam, mi bakso, mi pansit, rawon, gado-gado. Orang kita sendiri pun pergi melancong kat sana, pergi rasa makanan-makanan mereka dekat sana. So, kalau kita tak mampu nak pergi sana, at least kita dapat rasa, kita bersyukur, kita dapat rasa makanan-makanan Indonesia yang ada dekat Malaysia. Nasi Minang. Oke, geng, pendapat ikinya nih, geng, tentang mbaknya dan tentang mbaknya lah, pokoknya kayak gitu ya, geng, ya. Mungkin mbaknya nih, apa namanya ya, setik video tentang aktivis-aktivis yang berada di Malaysia, tentang menyebut warga asing, tentang kenapa dibagi peluang untuk membuka peniaga kayak gitu di Malaysia kayak gini dan lain sebagainya. Ini ada lesen tak? Sepatutnya itu cuma untuk dia mengkritik kerajaan saja, kerajaan Malaysia kayak gitu ya mbaknya. Dan namun mungkin mbaknya tersakit hati karena itu dikritik adalah mungkin makanan-makanan yang berbau dengan Indonesia. Gak usah sakit hati, mbak, gak usah apa kayak gitu. Itu pendapat ikinya ya. Dan cara mbaknya ngomong itu ya, kenapa rakyat Malaysia terus membilang mbaknya ini belaga? Ya karena cara bertutur kata mbaknya itu kayak songong, sombong kayak gitu. Itu tidak patut, mbak. Kalau mbaknya bertutur cakap seperti itu, ya netizen akan merasa apa namanya? Panas. Tuturlah berkataan dengan yang sangat lembut, halus, jangan seperti ini. Kita adalah bersaudara, serumpu dan lain sebagainya. Dan kita saudara saling membutuhkan. Terima kasih kepada negara Malaysia telah membagi mencari rezeki kepada saudara-saudara kita Indonesia yang telah menumpang di negara Malaysia. Sepatutnya seperti itu, mbak, penyampainya. Bukan malah motor awak di kayak gini, awak ada duit, ada dan sebagainya. Itu urusan mereka, mbak. Mau malas, mau apapun, itu urusan mereka. Kayak gitu ya, mbak, ya. Mbak kalau gak mau dikomentari dengan ada hal seperti itu, nih pendapat ikinya saja ya, mbak, ya. Mbak gak usah buka dulu komentar itu, mbak. Nanti mbaknya lihat komentar sakit hati, koyak lagi. Seperti itu saja sih, mbak. Dan mungkin aktivis-aktivis Malaysia ini membuat konten ataupun tentang bukan membenci warga asing lah, tapi dia kenapa sih warga asing ini berlambak dan lain sebagainya. Karena apa? Ya merugikan juga kepada negara Malaysia karena warga asing ini tidak membayar cukai dan lain sebagainya. Contohnya yang akan ikinya reaction ini kepada mantan polis Malaysia ini ya, geng, yang selalu membahas tentang warga asing dan lain sebagainya. Dan yang mengomentar itu yang membuat ikinya pelik itu adalah warga asing Indonesia, geng, kayak gitu. Buat kalian warga asing Indonesia udah diam di Malaysia terus membuat konten hal seperti itu, orang Malaysia kalian diam, gak usah tunjuk ke keanuan kalian kayak itu di media sosial, cukup berdiam diri saja kayak gitu. Kalian bekerja, kirim uang ke kampung, kalian punya modal, ya udah balik aja dan jangan lupa mengucapkan terima kasih kepada negara Malaysia. Seperti itu aja, geng. Jom kita simak dululah videonya pakcik ini, geng. Let's go. Hello pakcik, saya duduk kat Johor. Saya tak ada permit, tak ada pasport. Kau nak beritahu kau ni bijak lah. Masuk ke negara orang tanpa pasport, tanpa permit dan bekerja, tinggal di Malaysia tanpa dokumen yang sah. Kau nak beritahu yang kau ni bijak. Jangan angkuh, jangan meninggi diri. Tak kena tak apa. Kalau kena besok, mulalah buat konten.
Beginilah nasib si anak rantau. Buat konten sedih-sedih. Dalam lori imigresen, kena tangkap dekat imigresen. Tak kena tangkap, dialah terpaling ego. Bila kena tangkap, dialah terpaling tersakiti. Mana-mana negara kat dunia ni milik Allah. Boleh je nak masuk, nak cari rezeki, nak bekerja. Tanpa pasport, tanpa permit. Kalau rumah kamu, orang masuk, ambil barang, apa kamu rasa? Marah tak? Begitu jugalah negara-negara dekat dunia ni. Contohnya Malaysia. Dia ada pemerintah dia sendiri. Ada undang-undang dia sendiri. So apabila warga asing yang masuk ke Malaysia ni memerlukan dokumen perjalanan ataupun pasport serta permit yang sah, kan kata masuk secara haram. Sebab dia ada undang-undang. Kalau macam tu, semua serata dunia ni kita boleh pergilah tanpa pasport, tanpa permit. Dan tak ditangkap. Macam tu. Sebab semua negara di dunia ni ada undang-undang. Apabila seseorang warga asing nak masuk ke mana-mana negara, perlu mematuhi undang-undang dan peraturan yang ditetapkan oleh sesebuah negara. Bukan kata negara tu milik Allah, kita bebas buat apa saja. Tak boleh. Sebab ada undang-undang, ada peraturan. Kalau rasa permit kerja di Malaysia ni mahal, tak payahlah masuk kerja di Malaysia. Kerja je lah di negara sendiri. Nak buat macam mana? Itu undang-undang di Malaysia. Kena bayar permit, kena bayar itu, kena bayar ini. Peraturan dan undang-undang Malaysia kenalah ikut. Sebab rakyat Malaysia sendiri pun ada bayar cukai. Bukan sikit, beribu-ribu setahun rakyat Malaysia bayar cukai daripada kerajaan. Nah, geng, buat warga asing Indonesia terutamanya, geng, kita harus paham di mana bumi dipijak, maka disitulah langit dijunjung. Kayak gitu ya, geng, ya. Jadi kalian buat warga asing Indonesia jangan kebanyakan nonton apa itu ya, ataupun ketua netizen itu, ataupun bunda siapa namanya tuh, bunda siapa yang telah minta maaf itu, jangan sampai seperti itu menonton konten-konten kebencian tentang negara Malaysia kayak gitu. Kalian harus bersyukur bisa bekerja di negara Malaysia, geng, kayak gitu. Kenapa? Karena semua orang itu ingin juga masuk ke negara Malaysia dengan cara apapun, dengan cara ilegal, dengan cara legal, itu mereka ingin bekerja juga di negara Malaysia. Kalian sudah masuk ke negara Malaysia, duduk diam bekerja dengan secara halus. Gak usah meninggikan suara, gak usah berlagak, gak usah menyombongkan diri. Kalau ditegur, ya saya udah gini, minta maaf, dan saya sebagainya. Terima kasih negara Malaysia, terima kasih orang Malaysia telah menerima kita apa adanya. Kayak gitu. Jadi kalau kalian seperti itu, kalian menunjukkan SDM kalian tuh rendah, IQ kita rendah kayak gitu, oke. Kalian warga asing tidak memiliki dokumen, terus berkomentar orang yang membuat konten hal seperti itu. Wah, makin parah, geng, kayak gitu. Jangan tunjukkan ke tololan ataupun kebodohan kalian seperti itu di media sosial. Dan buat juga teman-teman yang mau balik lewat tongkang lah, lewat ke hutan, lari ke hutan, terus di video di TikTok. Waduh, tujuan kalian apa buat kayak gitu loh? Itunya yang Iki pening ataupun heran kepada kalian semua, geng. Jadi kalau apa-apa benda terjadi di negara-negara itu memang undang-undang mereka kayak gitu loh. Kalau kalian tidak terima kata Paci itu, ya kalau mahal buat permen, ya silahkan kerja di negara Anda sendiri. Gitu loh, geng. Oke, geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian suka. So, apa-apa benda silahkan kalian boleh komen di bawah. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi kita di mana di next video. Bye-bye.